Assalamualaikum and good morning to all the students. Okay, how are you guys? I hope all of you are fine with your family. Alright, for today's class, I want you to take out your module and focus on unit 3. Okay, unit 3, focus pada unit 3. Alright, and then you turn to the second page. Okay, vocabulary and use your English. Alright, vocabulary and use your English. Okay. For today, I want you to do section A. Okay, section A, B, C and D. Alright, for section A, it is the vocabulary. Okay. Kosakata, it is about animals. Ianya tentang haiwan. Okay, for B, it is about verbs. Okay, verbs is kata kerja. And C, the questions also about the vocabulary. Okay, kosakata still about animals. Masih tentang binatang atau haiwan. Okay, and section D is another set of questions for verb. Okay, satu lagi senarai soalan berkaitan kata kerja. Alright, so we going back to section A. Okay, section A. The question want you to fill in the blanks. Okay, complete the word. Okay, the question want you to complete the word. Alright, soalan mahukan awak lengkapkan setiap patah perkataan ini. Okay, it is all about animals or type of animals. Okay, saya tahu awak belajar science. Okay, I know you learn about science. You know about herbivore, carnivore, predator, okay, omnivore, all of that. Okay, fish, reptile, okay, ikan, reptilia, amphibia dan sebagainya. Alright, for example, number one, a snake can kill you with this. Okay, ular, seekor ular boleh membunuh, kill awak menggunakan ini, menggunakan apa? Seekor ular boleh membunuh awak. Apa ada pada ular tu yang boleh bunuh awak? Number two, this type. Okay, type means jenis. Okay, this ini. This type of animal doesn't eat meat. Okay, M-E-A-T, meat, bermaksud daging. Okay, jenis haiwan ini tidak eat, makan. Jenis haiwan ini tidak makan daging. Haiwan apa? Herbivore, carnivore. Okay, number three, this type of animal only eats meat and fish. Alright, this type of animal only eats meat and fish. Haiwan jenis ini, okay, type masih lagi maksud dia jenis, hanya only makan daging dan ikan. Okay, what type of animal? Apa jenis haiwan? Okay, number four, this type of animal has dry scale, kulit yang kering. Okay, kulit yang kering pada tubuh badannya. Okay, haiwan jenis apa? Okay, this type of animal has feathers on its body. Okay, feathers means bulu. Okay, jenis haiwan ini mempunyai bulu pada badannya. Apa dia? Okay, number six. Swims, berenang. Haiwan ini berenang di dalam air menggunakan fins. Okay, apa dia? Okay, number seven. Okay, fins ni awak boleh cari maksud. Okay, boleh Google cari maksud. Okay, number seven. This type of animal eats other animals. Okay, haiwan jenis ini memakan haiwan yang lain, ada. Apa dia? Okay, number eight. This bird, burung, boleh run very fast, berlari dengan sangat laju. But cannot fly, can't fly, tidak boleh terbang. Tapi burung jenis ini boleh berlari sangat laju. Apa dia? Okay, number nine. This is a disguise to help animals hide. Disguise ni macam penyamaran. Okay, ini adalah penyamaran untuk membantu help. Hide ni bersembunyi, membantu haiwan bersembunyi. Satu jenis penyamaran untuk membantu haiwan bersembunyi. Okay, number 10, this give a tortoise, okay, kura-kura or a snail protection. Okay, ini memberikan, benda ini, perkataan ini memberikan kura-kura atau snail siput
protection, perlindungan. Apa yang melindungi siput dan kura-kura? Apa daripada belakang badan dia? Okay, I will put all the answers here randomly. Saya akan letakkan jawapan secara rawak randomly di sini, and you need to choose the correct answers based on the description. So, awak kena pilih jawapan yang betul berdasarkan pernyataan number 1 until number 10. Okay, B. B is verbs. Okay, circle the correct verbs. Bulatkan kata kerja yang betul. Verbs ni kata kerja, iaitu berlari, bermain, makan, tidur, okay, menulis dan sebagainya. Okay, buat biasa dengan has atau have. Has, have, had. Maksudnya sama je. Okay, has atau had. Di sini ada jumpa had, had. Ini ada have, having. Sama, cuma ubah. Dia ubah E jadi ing. Maksudnya sama je. Have, had, having, has. Okay, bermaksud mempunyai. Okay, secara dasarnya dia bermaksud mempunyai. Tetapi perkataan ini, maksud perkataan ini boleh berubah mengikut situasi ayat. Okay, awak kena pilih. Okay, firstly you need to understand each sentence. Awak pertama sekali kena faham setiap ayat ni, apa maksud dia. Apa maksud ayat ni. Baru awak boleh pilih yang mana betul dan paling tepat. Okay, ini dua ni yang dihitamkan ni. Okay, the bold ones yang ditebalkan adalah kedua-duanya bagi setiap ayat ni adalah kata kerja. Pilih kata kerja yang betul untuk setiap ayat. Okay, number one, everybody, setiap orang. Fun, keseronokan atau berseronok today, hari ini, di taman salji. Okay, di taman salji atau taman permainan yang mempunyai salji. Mereka berseronok hari ini di taman salji. Everybody, had fun ke took fun? Okay, pilih took ni daripada perkataan take. Okay, T-A-K-E, take. Ditukar pada past tense, awak biasa present tense. Present tense berlaku sekarang. Past tense berlaku pada waktu lepas. Okay, ini bagi nombor satu ni menunjukkan perbuatan ini yang berseronok di taman salji ini berlaku pada waktu yang lepas. Sebab tu has, ini kata dasar dia has, past tense dia jadi had. Okay, T-A-K-E, take jadi took. Telah berlaku perbuatan ini. Okay, mengambil. T-A-K-E atau T-O-O-K maksud dia mengambil. Okay, took something, take something, mengambil sesuatu. Okay, everybody, had atau took? Mempunyai. Untuk nombor satu ni, okay, I give you the answer. Saya bagi awak jawapan. Everybody had fun. Okay, mempunyai waktu yang berseronok. Had fun. Okay, number two, I had or took 100 photos. 100 atau se, itulah 100 gambar di taman ataupun taman haiwan liar semalam. Okay, mengambil, dia mengambil gambar, 1000 gambar di mana? Di taman haiwan liar. Okay, semalam, yesterday. Yesterday bermaksud berlaku semalam. Okay, jadi sama je macam nombor satu. Pilihan jawapan dia, the choice of answers still had and took. Mempunyai, mengambil. Saya mestilah mengambil. Betul, mengambil 100 photos. Okay, number three, we can, we, kita can, boleh. Kita boleh the train, kereta api ataupun bus to the water park. Okay, kereta api atau bus ke taman air. Okay, water park. Maksudnya, kita boleh menaiki kereta api atau bus ke taman air. Okay, taman tema air. Alright. So, menaiki, betul. Ataupun mengambil. Okay, mengambil kereta api atau bus. Jadi, take. T-A-K-E. Mengambil. Take dengan took ni sama je maksudnya. Okay, jadi take ni bermaksud present tense, berlaku sekarang. Kalau took tadi, berlaku past tense, berlaku pada waktu lepas. Maksudnya sama je, take dengan took. Okay, tapi untuk konsep ayat nombor 3 ni, okay, we can take the train. Kita boleh mengambil kereta api atau bus untuk ke taman tema air. Okay, number 1, had. Number 2, took. Number 3, take. Okay, number 4, I love ice cream on holiday. Ice cream on pada cuti. Pada waktu cuti. Saya suka
makan ais krim atau mengambil ataupun makan atau mempunyai okay, ais krim pada waktu cuti sekolah. Okay, I love taking or having. Okay, I love this one. Okay, I love having ice cream. Okay, number five, saya suka bila saya ada. Okay, awak faham? Saya suka bila saya ada ice cream. Maksudnya, saya suka bila saya makan ice cream pada musim cuti. Okay, number five, Elena is very shy, very sangat shy, pemalu. Elena sangat pemalu, never, tidak pernah. Part bahagian di dalam PART ni bahagian. Di dalam competition pertandingan. Maksudnya, Elena sangat pemalu, shy dan tidak pernah mengambil bahagian dalam pertandingan. Okay. So, mengambil. Takes. Okay. Takes part. Alright. Number six. Let's have or take turns to take the dog for a walk. Okay. Giliran. Turns. Okay. To take untuk membawa. Untuk mengambil anjing berjalan-jalan, untuk dibawa berjalan-jalan. You go in the morning and I will go in the afternoon. Awak pergi pada waktu pagi dan saya will akan pergi pada waktu tengah hari. Okay, let's jump mengambil giliran untuk membawa anjing itu berjalan-jalan. Okay, so the answer is let's take turns mengambil giliran. Okay, mengambil tips. Okay, number seven, can I, bolehkah saya, ini soalan, bolehkah saya go mencuba at riding the quad bike? Okay, menaiki basikal, take a go, mencuba untuk menaiki basikal quad. Okay, quad ni macam basikal beroda tiga ataupun beroda satu, lebih kurang macam tu. Okay, can I have a go? Okay, have a go. This one is quite hard. Ini agak sukar. Ini saya cuba bagi jawapan untuk awak. Can I have a go at riding the quad bike? Okay, number 8. The children love having picnics in the summer. Picnics berkelah in the summer. Summer musim panas. Berkelah pada musim panas. Kanak-kanak, children suka berkelah pada musim panas. Okay, having picnics. Okay, mempunyai perkelahan ataupun masuk dalam ayat mudah dia, berkelah. Okay, having picnics. Alright. Now, for C, complete the sentences with these words. Okay, lengkapkan ayat dengan perkataan yang jawapan yang diberikan dalam kotak di atas. Okay, colourful, warna-warni, dangerous, berbahaya, endangered, meaning pupus. Ataupun kepupusan. Okay. Ataupun maksud lain terancam. Okay, terancam, endangered, terancam. Heavy, berat, poisonous, beracun, tiny, kecil. Okay, colourful, warna-warni, dangerous, berbahaya, endangered, terancam. Heavy, berat, poisonous, berbisa. Okay, poisonous, berbisa, tiny, kecil. Number one, your hamster is, hamster awak. I cannot see it. Saya tidak boleh lihat apa yang sesuai, jawapan sesuai. Okay, number two, humpback whales. Okay, whales ni bermaksud paus. Humpback ni kalau awak tengok dalam kamus, maksud dia bongkok. Ini satu spesies paus lah. Humpback whales. A adalah haiwan yang apa? Spesies yang apa? We need to protect them. Kita perlu melindungi mereka. Okay, number three, a rhinoceros. Okay, rhinoceros ni badak. Okay, seekor rhinoceros adalah haiwan yang apa? Okay. Number four, snakes, ular, tarantulas. Okay, tarantula ni laba-laba. And three frogs dan katak pokok. Semuanya haiwan yang apa? Okay, berbisa ke, berat ke, kecil ke, colourful ke apa? Okay, number five, lions and tiger. Singa dan harimau adalah predator. Predator ni pemangsa. Predators and are very dan sangat apa. Number six, butterfly, seorang berama, boleh menjadi green, hijau, red, merah, turquoise, biru and orange, dan juga berwarna orange. They are very, mereka sangat apa? Ada banyak warna, mereka apa? Okay, pilih
Jawapan dalam kotak. Choose the answers from the box. Alright, for section D, complete the exam test. Lengkapkan ujian peperiksaan di bawah. Circle the correct answers. This one also verb. Ni juga verb, V-E-R-B, kata kerja. Pilih kata kerja yang sesuai. Okay, number one, last month, bulan lepas, saya wildlife park. Okay, taman haiwan liar. Okay, saya telah pergi. Bulan lepas, saya telah pergi. Kalau telah pergi, apa? Ataupun, telah melawat. Okay, the answer between B and C. Okay, number two, a wildlife park is different. Taman haiwan liar, different, berbeza. And amusement park. Okay. Taman amusement park ni macam taman tema. Okay. Taman tema ni awak boleh jumpa. You can find roller coaster. Okay. Banyak permainan awak boleh main. Itu amusement park. Wildlife park ni berbeza. Different. Berbeza daripada. Okay. Daripada apa bahasa Inggeris? Itu jawapan dia. Okay. Alright, number three, lots of photos. Saya mengambil, lots ni banyak. Saya mengambil banyak foto because kerana animals were amazing. Okay, the animals were amazing. Kerana haiwan-haiwan sangat hebat. Mengambil apa? Mengambil tadi. Okay, number four, I saw a Komodo dragon there. Saya terlihat Komodo dragon di sana. Komodo dragon ni biawak. Biawak besar. It's a jenis haiwan apa Komodo dragon ni? Biawak ni haiwan jenis apa? Amphibian ke, mammal ke, reptile? Reptile, reptilia, mammal, mammalia, amphibian, amphibia. Okay, number five. But my favorite animals were the, but tetapi haiwan kegemaran saya adalah jenis je monyet. Okay, monkeys. How to spell monkeys? Okay, number six. They are long. Help them climb the trees. Okay. Fins, tails, beaks. Awak cari maksud dia. Membantu mereka mendaki pokok. Apa yang membantu seekor binatang ni mendaki pokok? Okay. And number seven. And they dan mereka ran up berlari. Down with their. Ran up and down with their on their backs. Mereka berlari ke atas dan ke bawah dengan di belakang. Apa di belakang? How to spell babies? With their. Babies. Okay, dia tu banyak. Jadi, baby tu ada S ke tidak? Okay, number 8. We a fantastic day and I hope we can go again soon. Kami mempunyai hari yang hebat dan kami harap, I hope, dan saya harap kita boleh ke sana tidak lama lagi. Okay, mempunyai. Apa mempunyai dalam bahasa Inggeris? Dalam bentuk past tense. Okay, so, that's all, okay, for the works today, alright, you do A, B, C, and D. Okay, after you've done, snap the pictures, snap the photos of your works and PM me today, okay? Bila awak sudah habis siapkan, sila snap gambar hasil kerja awak dan PM saya secepat yang boleh. Okay, that's all from me. Thank you.